perbicaraan kes One Malaysia Development Berhad terhadap Najib Razak bersambung hari ini. Mahkamah diberitahu asal-usul penubuhan syarikat pelaburan itu pada 2009 yang sebelum ini dikenali sebagai Terengganu Investment Authority Berhad. Mahkamah juga mendengar keterangan beberapa saksi yang dikatakan menerima wang daripada Najib. Dalam satu kes lain, mahkamah mengarahkan pihak pendakwaan menyerahkan dokumen dan keterangan saksi kepada peguam bela Najib dan bekas CEO 1MDB, Arul Kanda Kandasamy. Mereka didakwa bersama atas tuduhan mengubah laporan audit syarikat itu. Bekas Menteri Mustafa Mohamad menegur Pakatan Harapan supaya kurang berpolitik, sebaliknya banyakkan mendengar suara rakyat. Ahli Parlimen Jeli itu berkata rakyat mahu melihat hasil daripada perubahan kerajaan dan mereka tidak sabar. Mustafa keluar UMNO 4 bulan selepas PRU14 dan kini merupakan Ahli Bersatu. Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, MIROS, membuat kaji selidik persepsi pengguna mengenai perkhidmatan teksi motosikal. Perkhidmatan itu pernah diharamkan oleh kerajaan pada 2017. Suhaka mengulangi kesaan kepada kerajaan supaya segera menubuhkan Suruhanjaya Bebas mengenai orang asli selepas hak golongan itu terus ditindas. Cadangan itu adalah antara 18 usul Suhakam kepada Putrajaya yang diserahkan pada Februari lalu.